Allah Subhanahu Wa Taala. Kita sambung bacaan yang kedua bagi fasal yang ke-6, iaitu zikir. Ini salah satu daripada wasilah untuk kita menyucikan diri, ataupun dalam bahasa Arabnya disebut tazkiyatun nafs. Salah satu wasilahnya selain daripada salat, puasa, zakat, bacaan Quran dan sebagainya adalah zikrullah. Sebelum ini Imam Al-Ghazali rahimahullah telah pun mengemukakan ayat-ayat yang cukup banyak yang merupakan gesaan daripada Allah SWT kepada Nabi Muhammad SAW untuk senantiasa berzikir kepada Allah pagi, petang, siang, malam, qiyamul lail, solat 5 waktu dan sebagainya. Yang dilanjutkan pada ini. Kemudian perhatikanlah bagaimana dan dengan apa Allah menyebutkan sifat-sifat para hamba yang sukses. Jadi dia akan kemukakan pula dalam 4-5 ayat selepas ini. Bukan saja zikrullah itu diperintahkan kepada Rasulullah, agar dilakukan dengan sungguh-sungguh. Bahkan Allah juga turut menyebutkan zikrullah ini sebagai kepribadian, sebagai sifat dan kepribadian hamba-hamba yang berjaya, al-muflihin, ataupun dalam bahasanya disebut al-faizin. Semanzur kaifa wasafa al-faizina min ibadah wa bimadza wasafahum. Kemudian kamu perhatikanlah bagaimana Allah mensifatkan al-faizin min ibadah, orang yang berjaya di kalangan hamba-hambanya, wa wasafahum, dan bagaimana Allah mensifatkan mereka. Faqala, di mana Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Apakah kamu, wahai orang musyrik, yang lebih beruntung, yang berjaya, ataukah orang yang beribadat di waktu-waktu malam dengan sujud dan berdiri, sedang ia takut kepada siksa akhirat dan mengharapkan rahmat Tuhannya? Jadi adakah kamu yang lebih beruntung atau mereka yang lebih beruntung? Katakanlah, adakah sama orang yang mengetahui dengan orang yang tidak mengetahui? Jadi sudah tentu jawapannya tidak sama. Tidak sama orang yang bangun beribadat kepada Allah bersungguh-sungguh, bangun malam, sujud, dalam keadaan sajidan, dalam keadaan sujud, wa qa'iman, dan berdiri menghadap Allah, membaca Al-Quran di dalam salat, yahdharul akhirah, yang takut ke akhirat, wajur rahmatah, juga mengharapkan rahmat Allah, maka sudah tentu tidak akan sama dengan orang yang musyrik. Kemudian Allah menegaskan, hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lam. Apakah sama orang yang mengetahui dengan orang yang tidak mengetahui? Jadi bila Allah Ta'ala tutup dengan ilmu, apakah sama orang yang mengetahui dengan orang yang tidak mengetahui? Ini seolah-olah mengisyaratkan kepada kita bahawa sebahagian daripada tanda orang berilmu itu adalah ibadat. Orang yang benar-benar berilmu itu adalah orang-orang yang bangun beribadat pada malam hari kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian seterusnya Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman lagi, wa aqimus salata tarafayn nahari wa zulfan minal laili innal hasanati yudhibna sayyi'at. Tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tama'an. Surah As-Sajdah ayat 16. Tatajafa junubuhum, lambung mereka itu, yakni lambung mereka itu jauh dari tempat tidurnya. Tatajafa junubuhum, junub ni adalah sisi, rusuk, sisi mereka jauh daripada tempat tidur. Mana mereka
memisahkan diri daripada tempat-tempat tidur mereka dengan makna bangun beribadat pada malam hari. Sedang mereka berdoa kepada Tuhannya, mereka berdoa kepada Tuhannya, yad'una rabbahum, doa dengan doa ibadah. Sini doa dalam Quran ini ada dua maksud. Doaul ibadah wa doaul mas'alah. Doa dengan makna ibadat, doa dengan makna minta. Di mana mereka menyeru Tuhan mereka, yang beribadat, menyembah Tuhan mereka, khaufan wa tama', dalam keadaan takut kepada Allah, dan juga tama'an, tama', menginginkan, mengharapkan keridaan, pahala, ganjaran daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian Allah berfirman lagi, walladzina yabituna li rabbihim sujada wa qiyama. Surah Al-Furqan ayat 64. Iaitu orang-orang yang melalui malam, orang-orang yang melalui malam hari dengan bersujud dan berdiri untuk Tuhan mereka, yakni mengerjakan salat. Dengan bersujud dan juga berdiri menyembah Tuhan mereka, mengerjakan salat malam. Jadi ayat ini, tuan-tuan sekalian, Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan tentang ibadur Rahman. Salah satu daripada sifat ibadur Rahman, di mana sebelum ayat ini, ayat 64 ini, ayat 63, Allah Taala menyebutkan wa ibadur Rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi hauna. Dan hamba-hamba Tuhan yang Maha Rahman itu adalah orang-orang yang berjalan di atas muka bumi ini, mutawadhi'in bi waqarin mutawadhi'in haunan, dengan tenang, dengan merendah diri. Kemudian ayat berikutnya Allah Taala sebut inilah di antara sifat mereka ialah walladzina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama. Dalam tafsir menyatakan bahawa orang-orang yang menempuh malam hari dengan sujud dan juga berdiri salat menghadap Tuhan mereka. Kemudian Allah Ta'ala lanjutkan lagi, Allah Ta'ala, Imam Ghazali membawa lagi ayat pada kita. Kanu qalilan minal laili ma yahja'una wa bil ashari hum yastaghfirun. Kanu qalilan minal laili yahja'una wa bil ashari hum yastaghfirun. Surah Al-Dhariyat ayat 17. Mereka sedikit sekali tidur di malam hari, dan di akhir malam, wabil ashari, di akhir malam, iaitu sebelum subuh, bil ashar, waktu waktu sahur lah, waktu dalam masyarakat kita ni agak kita sukar nak memahami pemahaman sahur itu, kerana orang Melayu ni dia sahur tak menentu. Sahur ini adalah waktu di hujung malam sebelum masuknya waktu subuh. Itu makna sahur, ashar. Dalam surah, mereka mohon ampun kepada Allah. Pada waktu malam, sedikit sekali mereka tidur, kata Allah. Dan di hujung malam, mereka yastaghfirun, mereka mohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mana mereka gunakan masa itu untuk
untuk mengambil kesempatan ketika tersebut untuk beristighfar. Yang banyak beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kerana itu para ulama menyatakan bahawa di antara waktu yang baik untuk kita peruntukkan bagi istighfar adalah waktu sahur, iaitu sebelum subuh, waktu-waktu sebelum subuh. Jadi Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan sekalian, ayat ini pula dalam surah Az-Zariyat ini Allah menyebutkan tentang orang bertakwa. Kalau tadi surah Al-Furqan tadi Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang ibadur Rahman. Salah satu sifatnya, sifat mereka ialah bangun malam. Kemudian surah Az-Zariyat ini, ayat ini bawa di sini ayat 17 dan 18. Kalau melihat kepada ayat sebelumnya, iaitu ayat 15, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan innal muttaqina fi jannati wa uyun. Innal muttaqina fi jannati wa uyun. Sungguhnya orang bertakwa berada dalam syurga, taman-taman syurga dan juga mata air dalam syurga. Akhidina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin. Mereka memperolehi apa yang dikurniakan kepada mereka dalam syurga itu oleh Tuhan mereka. Sesungguhnya mereka dulu ketika di dunia muhsinin, orang-orang yang berbuat baik. Kemudian barulah masuk ayat yang dibawa di sini, iaitu wa fi amwalihim kanu qalilan minal laili ma yahja'un. Yang mereka sedikit sekali tidur di waktu malam. Kemudian wabil ashari hum yastaghfirun. Dan ketika sahur, yakni ketika akhir malam, hum yastaghfirun, dan mereka senantiasa beristighfar, memohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Di sini dia tafsirkan, dia kata maksudnya wa fi waqtil ashar, dan pada waktu sahur. Yatlubuna al-maghfirah min Allah li dhunubihim. Mereka mencari keampunan dari Allah untuk dosa-dosa mereka. Waktu ashar itu waktu sebelum masuknya waktu subuh. Jadi kerana itu bila kita berqiyamul lail, jangan sampai bertemu dengan waktu subuh. Kita kena berhenti, tutup dengan witir, kemudian biarlah ada masa untuk beristighfar. Yang beristighfar di hujung malam itu. Kemudian dalam surah Ar-Rum, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fa subhanallah hina tumsuna wa hina tusbihuna. Walau alhamdu fis samawati wal ardi wa 'ashiyyan wa hina tuzhirun." Fa subhanallah hina tumsuna wa hina tusbihun. Maka bertasbihlah kepada Allah di waktu kamu berada di petang hari dan waktu kamu berada di waktu subuh. Walahul hamdu, sambungan ayat lagi, walaupun dia tak bawa di sini. Walahul hamdu fis samawati wal ard, dan miliknya lah dan kepadanya jua segala pujian di sekalian langit dan juga bumi. Hina tumsuna wa hina wa 'ashiyyan wa hina tuzhirun, pada waktu petang dan juga pada waktu zuhur, waktu zuhur, waktu rembang. Ini dalam surah Ar-Rum. Jadi sebenarnya dalam surah Ar-Rum ni pun, ayat 17 ni pun, Allah Ta'ala kata ulama dalam tafsir mengisyaratkan kepada solat 5 waktu. Dalam surah Ar-Rum.
Fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Ini yang dibawa di sini. Diterjemahkan, maka bertasbihlah kepada Allah di waktu kamu berada di petang hari. Dan waktu kamu berada di waktu subuh. Fasubhanallah hina tumsuna wa hina tusbihun. Kemudian lanjut lagi, walahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhiruna. Jadi di sini dalam dua ayat ini Allah Subhanahu wa taala menyebutkan 4 waktu. Tumsuna 1, tusbihuna 2, ashiyan 3, tuzhiruna 4. Jadi 4 waktu yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala, waktu bertasbih dan juga bertahmid. Bertasbih menyucikan Allah, bertahmid memuji Allah. Tapi bila kita rujuk dalam tafsir, kalimah tasbih dan juga memuji Allah dalam Quran ini bukan keseluruhan yang beri makna lafaz subhanallah, alhamdulillah, tapi dia merujuk kepada salat. Salat. Sebab itu ramai ulama mentafsirkan sabbah lillahi ma fis samawati wal ard, bertasbih kepada Allah sekalian yang ada di langit dan bumi. Jadi ramai ulama mengatakan sabbaha is-salah, mengerjakan salat. Salat mana semua makhluk Allah ini, bukan saja manusia, mereka menaikkan salat kepada Allah. Tapi dengan cara salat masing-masing. Jadi sebab itu ada nas, ada hadis menyebutkan salat duha itu disebut dengan sabah. Diistilahkan dengan sabah. Iaitu salat sunat, sabah. Jadi sebab itu di sini dalam tafsir ni pun, dalam tafsir Al-Mukhtasar ni, kalau kita perhati, subhanallahi, kata dia, fasabbihullaha, maka bertasbihlah kamu kepada Allah, hina tadkhuluna, hina tumsuna, hina tadkhuluna fi waqtul masa'i. Ketika kamu masuki atau berada dalam waktu masak. Selalu kita terjemah masak ini petang. Tapi dalam bahasa Arab, beza masaan dan isya'an. Isya' pula kalau kita lah, kalau transfer dalam bahasa Melayu. Kalau sebab dalam bahasa Melayu pun ada isya'. Jadi kita akan terjemah isya' ni waktu isya' lepas maghrib. Tapi dalam bahasa Arab, asyian itu adalah petang. Jadi sebab itu dalam tafsir ni dia terjemah, dia tafsirkan, dia kata subhanallah hina tumsuna, tasbihlah kamu kepada Allah ketika kamu masuki waktu masak. Waktu masak ni ialah hujung siang. Maka dia tafsir sini wa huwa waqtu salatai al-maghrib wal isya, iaitu waktu dua sembahyang, yakni maghrib dan isya. Kerana maghrib dan isya ini waktunya setelah dipanggil berada di hujung, dipanggil hujung siang, mana setelah tamat siang lah. Kemudian kata dia lagi, wahina tusbihun, dan bertasbihlah juga ketika kamu masuki waktu pagi, iaitu dengan sembahyang fajar dan subuh. Kemudian lanjut lagi, walahu hamdu, ay walahu wahdahu subhanahu as-sana' fis samawati wa yahmadu malaikatuhu wa fil ardi tahmaduhu khalaiquhu. Miliknya lah segala pujian di langit, yakni pujian oleh malaikat-malaikat, wa fil ardi, pujian di bumi oleh makhluk-makhluk Allah yang berada di bumi, wa asyiyan, dan bertasbihlah juga kepada dia pada waktu asyi. Kata dia di sini, iaitu waktu salat al-asri, iaitu waktu sembahyang asar. Jadi asyi bahasa Arab ni adalah petang. Wa hina tuzhirun, dan bertasbihlah juga kepadanya ketika kamu berada di waktu zuhur, iaitu waktu sembahyang zuhur.
Jadi dalam surah Ar-Rum ini ayat 17-18 ini merujuk kepada mengingati Allah dalam 5 waktu, iaitu waktu salat, 5 waktu. Kemudian dilanjutkan lagi ayat berikutnya, wala tatrudil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajhah. Janganlah kamu wahai Muhammad mengusir, yakni hendaklah kamu setia bersama teman-teman kamu, ini orang-orang sahabat-sahabat kamu yang menyuruh Tuhannya, yakni beribadat. Yad'una rabbahum, doa dengan doa ul ibadah, yang memuja atau memuji Tuhan, yang beribadat kepada Tuhannya, ini Allah Subhanahu Wa Taala, di pagi hari dan juga pagi petang. Sedang mereka menghendaki keredaannya, tidak mereka menghendaki yang lain melainkan keredaan Allah Subhanahu Wa Taala saja. Jadi ayat ini seolah-olah ingin menekankan kepada kita, kamu kena jadi orang yang sentiasa berzikir kepada Allah, beribadat kepada Allah, dan juga kamu juga mesti setia berkawan dengan orang-orang yang beribadat, berzikir, menyebut nama Allah Subhanahu Wa Taala senantiasa. Ini semua, kata Imam Al-Ghazali, menjelaskan kepada anda bahawa jalan kepada Allah ialah dengan memanage waktu, dengan mengatur waktu. Dalam bahasa Arabnya, Imam Ghazali sebut muraqabatil awqat wa imaratuha bil awrad, dengan mengawasi waktu, menjaga waktu dan menghidupkan wa imaratuha, dan imarah. Imarah ni makna menghidupkan waktu-waktu itu bil awrad, dengan wirid-wirid, secara ajak. Ini bahasa Indonesia. Dalam bahasa Arab dia kata ala sabilid dawam, dengan cara berterusan, bukan saat buat saat tak buat, ikut mood, tidak. Kata dia mesti secara istiqamah. Oleh sebab itu Rasulullah SAW bersabda, ahabbu ibadallahi ila Allahi alladhina yura'una asy-syamsa wal qamara wal adhillata li dzikrillahi ta'ala. Hamba yang paling dicintai oleh Allah, kata Nabi SAW, ialah orang-orang yang menjaga matahari, bulan dan bayang-bayang untuk mengingati Allah. Bayang-bayang ni kita sedia maklumlah. Kita tengoklah hadis, masuk waktu salat ini bukan tengok jam. Masuk waktu salat ini adalah dengan perubahan bayang-bayang. Sebab itu disebut dalam hadis, Nabi SAW, dia semayang zuhur, dan dia semayang zuhur apabila matahari tergelincir daripada langit, iaitu bayang-bayang kita itu berubah daripada berada di arah matahari jatuh ke arah matahari naik. Pada saat bayang-bayang kita berubah, kalau sebelumnya sebelum tergelincir, bayang-bayang berada di sebelah matahari jatuh. Kemudian sebaik bayang-bayang kita berubah ke arah matahari naik, itu masuk zuhur. Kemudian masuk asar pula apabila bayang-bayang kita itu sama panjang dengan kita. Bayang-bayang sesuatu sama panjang dengan sesuatu. Itu kaedah bayang-bayang. Jadi sebab itu Rasulullah menyebutkan, hamba yang paling cintai Allah ialah orang yang menjaga matahari, bulan dan bayang-bayang untuk mengingati Allah. Kata Imam Al-Munawi dalam Fathul Qadir, maksud hadis ini ialah alladzina yatarassaduna dukhul awqat biha, iaitu orang-orang yang menanti, mengawasi masuknya waktu ibadat dengannya, dan dengan merhati matahari, bulan dan juga bayang-bayang. Itu maksud dia. Allah berfirman, hadis ini diriwayatkan oleh Imam At-Tabrani dan Al-Hakim. Dia ini Al-Hakim berkata sahih sanadnya. Allah berfirman, wasyamsa wal qamara bihusban,
Wasyamsu wal qamaru bihusban. Dan matahari serta bulan, kata Allah, matahari dan bulan beredar menurut perhitungan. Matahari dan bulan beredar menurut perhitungan. Wasyamsu wal qamaru bihusbanin. Ini Allah Ta'ala menyebutkan, Allah menghitungkan nikmat yang dikurniakan kepada manusia. Ar-Rahman 'allama al-Qur'ana, khalaqal insana, 'allamahul bayana, asy-syamsu wal qamaru bihusbanin. Matahari dan bulan beredar menurut perhitungan. Apakah kamu tidak memperhati ciptaan Tuhan kamu? Bagaimana dia memanjangkan dan mendekkan bayang-bayang. Dan kalau dia menghendaki, nescaya dia menjadikan tetap bayang-bayang itu. Yang ini dia menjadikan bayang-bayang itu berhenti. Sakinan dalam bahasa Arab. Alam tara ila rabbika kaifa madda zilla walau sya'a la ja'alahu sakinan. Thumma ja'alna syamsa 'alaihi dalila. Summa qabadnahu ilaina qabdan yasira. Apakah kamu tidak memperhatikan penciptaan Tuhanmu, bagaimana dia memanjangkan, mendekkan bayang-bayang, mana berlaku perubahan matahari. Dan kalau dia menghendaki, nescaya dia menjadikan tetap bayang-bayang itu, mana matahari berhenti, bayang-bayang berhenti. Dan kemudian kami jadikan matahari itu sebagai petunjuk atas bayang-bayang itu. Jadi perubahan bayang-bayang itu menunjukkan bahawa matahari beredar dengan secara normal, memberi faedah kepada kehidupan di bumi, termasuk dalam pengaturan waktu. Kemudian kami menarik bayang-bayang itu kepada kami dengan tarikan yang perlahan-lahan. Kemudian Allah lanjutkan, pengarang Imam Ghazali lanjutkan lagi ayat berikutnya, dan telah kami tetapkan bagi bulan manzilah-manzilahnya. Wal qamara qaddarnahu manazila. Surah Yasin. Manazil, iaitu dipanggil perubahan-perubahan dipanggil. Kerana dengan berlakunya manazil ini kita dapat mengukur tarikh dalam satu bulan itu. Di mana kata ulama al-falak, bulan ni dia ada 28 manazil. Manazil yang dapat dilihat dan 2 yang tersembunyi. 2 ataupun 1 yang tersembunyi. Jadi sebab itu bulan boleh menjadi 29 hari ataupun 30 hari. Jadi maksud manazil ini, perubahan-perubahan itulah daripada kecil, bulan sabit yang kecil, terus kemudian semakin besar sehingga menjadi purnama. Maka itu 14. Daripada sabit hingga purnama 14. Kemudian daripada purnama semakin kecil sehingga menjadi sabit semula, jadi 14 28. Kemudian malam yang ke-29 itu tidak nampak, dia tidak ada bentuk lah. Kemudian barulah setelah itu akan kelihatan semula sama ada terus tersembunyi. Kalau terus tersembunyi bermakna kita melihat tidak ada kenampakan anak bulan, jadi bulan itu di 30. Tapi kalau dilihat sabit semula, maka bulan itu menjadi 29 dan berikutnya itu adalah bulan yang baru. Jadi itu Allah SWT menyebutkan bahawa kami yang menetapkan bulan itu berupa perjalanan, dan itu berupa manzilah demi manzilah. Kedudukan demi kedudukan. Dan dialah yang menciptakan bintang-bintang bagimu agar kamu menjadikannya petunjuk dalam kegelapan di darat dan di lautan.
wa huwa alladhi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahri. Jadi tuan-tuan dan sekalian, kita bila bertemu dengan ayat Quran, jadi seboleh-bolehnya kita cuba untuk memahami. Jangan biarkan dia berlalu. Jadi sebab tu anda sendiri pun bila kita membaca ayat-ayat Allah SWT ini, boleh saja kalau kita nak baca lalu begitu, tapi merugikan kita lah kalau kita tidak cuba untuk mentadaburkan. Sebab tu kita ambil masa untuk melihat tafsir dan sebagainya supaya kita dapat. Kerana setiap kalimah Al-Quran itu ada ilmu. Ada ilmu yang kita akan dapat kalau kita rajin merenung dan mentadabur. Kerana kalamullah ini tidak ada suatu kalimah pun yang dibawakan melainkan kalimah itu adalah kalimah yang perlu. Kalimah yang mempunyai tujuan dan mesej yang ingin disampaikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Imam Al-Ghazali mengulas, janganlah anda mengira bahawa tujuan dari peredaran matahari dan bulan dengan perhitungan yang cermat dan teratur, sebagaimana kita dapat faham daripada ayat tadi. Allah Ta'ala menyebutkan manazil. Bulan ni ada manzilah demi manzilah. Kenapa tak dibuat macam matahari, bulan? Bila-bila masa bulat saja. Tidak, Allah Ta'ala ciptakan dia dalam bentuk sabit. Kemudian semakin besar. Menjadi purnama. Kemudian kembali kecil, kembali menyusut sehingga berhujung kepada bulan sabit semula. Jadi kata Imam Ghazali, jangan kamu mengira bahasanya tujuan dari peredaran matahari dan bulan dengan perhitungan cermat dan teratur serta penciptaan bayang-bayang, cahaya dan bintang-bintang itu yang kamu mengira hanya untuk membantu urusan dunia saja. Tetapi juga hendaklah kamu menyadari bahawasanya ia juga untuk mengetahui ukuran-ukuran waktu penunaian berbagai ketaatan dan juga perniagaan akhirat. Maknanya perlu kita ambil peredaran waktu ini sebagai modal untuk kita meraih keuntungan akhirat. Sebagaimana ditegaskan oleh Allah dalam firman-Nya. Ini firman itu tuan-tuan sekalian, kita kena pegang seumur hidup kita. Firman Allah yang ringkas yang kita boleh jadikan sebagai satu azimat dalam hidup kita ini. Kenapa masa ini? Itu Allah Ta'ala berfirman surah Furqan ayat 62. Wa walladhi ja'ala al-laila wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada syukura. Dan dialah yang menjadikan malam dan siang khilfatan bersilih ganti. Jadi kenapa Allah tidak jadikan kehidupan kita malam saja, ataupun tidak jadi kehidupan kita siang saja, tapi menjadikan malam dan siang itu bersilih ganti. Kata Allah, liman arada an yadhakkara. Dia jadikan begitu, siang dan malam itu bersilih ganti bagi orang yang ingin mengambil pelajaran dan orang yang ingin bersyukur. Tapi masalahnya terjemahan di sini ni, dia tidak terjemah mengikut kehendak ataupun penulis. Dia terjemah bagi orang yang ingin mengambil pelajaran. Ya, memang ada ulama yang mentafsirkan yadhakkara dengan makna az-zikra. Ya, ambil peringatan, ambil pengajaran lah, merenung. Tapi ramai juga ulama yang mentafsirkan liman arada yadhakkara, Allah menjadikan siang dan malam itu bersilih ganti bagi orang ingin berzikir, ingin mengatur waktu untuk berzikir. Di antaranya Imam Al-Wahidi dalam tafsirnya Al-Wajiz, kata dia maksud an yadhakkara ay bi dzikrillah, bagi orang yang ingin berzikir kepada Allah bi salatin, dengan sembahyang, wa tasbihin, dengan tasbih, wa qiraatin, dan juga bacaan Quran. Jadi Allah jadikan malam dan siang itu
supaya kita dapat manfaatkan perubahan malam dan siang itu yang berlaku itu dengan mengatur ibadat dan juga zikrullah. Bahkan kalau dalam tafsir Jalalain, dia menyebutkan bahawa dengan adanya perubahan siang dan malam itu peluang, mana pengulangan setiap hari. Dan setiap hari itu masa yang sama itu berulang. Kemarin ada subuh, hari ini ada subuh, besok akan ada subuh. Kemudian kemarin ada duha, hari ini ada duha, besok akan ada duha lagi. Supaya orang yang ketinggalan semalam, dia boleh ambil semula pada hari ini. Sebagai contohnya, kita ketinggalan sembahyang duha semalam kemarin, ya, maka hari ini ada lagi duha yang baru, maka rebutlah duha hari ini. Jangan ketinggalan lagi. Bukanlah maknanya Allah Ta'ala jadikan satu saja. Mana untuk satu masa saja. Duha sebagai contoh. Dia tak ada pengulang lagi. Maka kita akan kerugian besar. Kita tak akan bertemu lagi dengan duha. Tapi bila setiap malam berlaku perubahan siang dan malam, dan kemudian bila beralih siang dan malam itu, timbul ibadat yang sama kerana diatur oleh Allah. Ibadat pada waktu-waktu tersebut. Maka ini memberi peluang kepada kita. Orang yang ketinggalan dahulu, ketika muda dahulu, dia gagal memanfaatkan waktu-waktu. Maka sekarang ni manfaatkanlah masa-masa yang ada pada hari ini. Itu yang dimaksudkan oleh dan juga bersyukur. Bersyukur pada setiap hari. Kalau kita lupa bersyukur kemarin, maka bersyukurlah hari ini. Jadi sebab itu ay yukhlifu ahaduhum al-akhar. Yang ini maksud ayat ini, kata Imam Ghazali, keduanya silih berganti untuk menyusuli ketinggalan yang ada pada yang lain. Supaya orang yang ketinggalan dapat cover balik, dapat ambil balik. Dapat tampung semula ketinggalan pada hari-hari yang lain dulu. Dan dijelaskan bahawa hal ini, makna perubahan silih berganti siang dan malam ini adalah zikir. Ini tuan-tuan kena tambah. Sebab dalam bahasa Arab pun dia kata, وَبَيَّنَا أَنَ ذَلِكَ لِلذِّكْرِ. Kena untuk situ. Dan dijelaskan bahawa hal itu, yakni perubahan siang dan malam itu adalah untuk zikir dan syukur. Untuk kita berzikir, mengingati Allah dan juga bersyukur. Dan berulang-ulang mensyukuri Allah pada setiap hari. Allah berfirman, وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ آيَتَيْنِ فَمَحَوْنَا آيَةَ اللَّيْلِ وَجَعَلْنَا آيَةَ النَّهَارِ مُبْصِرَةً لِتَبْتَغُوا فَضْلًا مِنْ رَبِّكُمْ وَلِتَعْلَمُوا عَدَدَ السِّنِينَ وَالْحِسَابِ. Dan kami jadikan malam dan siang sebagai dua tanda. Yakni tanda kebesaran Allah. Lalu kami hapuskan tanda malam dan kami jadikan tanda siang, itu terang. Jadi begitulah pengulangannya. Ya, kami tamatkan malam, kami datangkan siang. Kami tamatkan siang, kami datangkan malam. Agar kamu mencari kurniaan dari Tuhanmu. Jadi siang, malam untuk kamu berehat. Dan siang pula untuk kamu mencari kurniaan daripada Tuhan. Dan supaya kamu mengetahui bilangan tahun-tahun dan perhitungan. Kurnia yang diharapkan itu adalah pahala dan ampunan. Jadi jangan ingat bahawa untuk mencari kurnia itu, kata Imam Ghazali, semata-mata mencari kurnia dengan makna rezeki duniawi. Jadi kalau mengikut Imam Ghazali, dia kata kurnia yang diharapkan, yang perlu kamu cari daripada peredaran malam dan siang itu, kata dia adalah pahala dan juga ampunan. Dalam pengertian maknanya, jangan hanya kamu menggunakan masa itu dengan untuk mencari harta saja, tapi gunakanlah juga masa, bahkan kena lebih banyak lagi menggunakan masa untuk mencari pahala dan keampunan Allah. Semoga Allah memberi taufik kepada apa yang diredainya, yang memberi taufik kepada kita. Amin. Saya Hawa berkata, mengulas. Orang yang menghendaki akhirat harus membuat program rutin untuk dirinya berupa bacaan istighfar, tahlil, selawat kepada Rasulullah SAW dan zikir-zikir maksud yang lainnya. Sebagaimana ia harus membiasakan lisannya untuk zikir terus-menerus seperti tasbih, istighfar, tahlil, takbir dan hauqalah, yakni la haula wala quwwata illa billah.
untuk menambah program rutin tersebut dengan bagai solat. Ini terjemahan ni agak melirukan. Bukan untuk menambah. Untuk menambah program rutin. Dalam bahasa Arab disebut ziyadatan ala ma yurattibuhu ala nafsih. Sebagai tambahan. Kepada apa yang telah diatur untuk dirinya daripada semayang-semayang, ibadat-ibadat dan juga amalan-amalan yang telah kami paparkan sebelum ini. Yang sebelum ni dia cerita dah semayang, puasa, zakat, haji itu semua. Kalau semayang, puasa, zakat itu fardu, wajib. Tak cukup sekadar itu. Dia kena tambah lagi dengan rutin istighfar, tahlil, selawat, tasbih, la haula wala quwwata illa billah, seterus menerus, untuk dia menjadikan dirinya itu sebagai az-zakirin Allah katsir wa zakirat. Orang yang banyak mengingati Allah dan juga lelaki-lelaki yang banyak mengingati Allah dan juga perempuan-perempuan yang banyak mengingati Allah SWT. Bahkan dalam ayat yang selalu kita baca, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Sungguhnya pada Rasulullah SAW itu ada uswah, suri teladan yang indah, yang baik. Bagi siapa? Kata Allah, bagi orang yang mengharapkan Allah dan hari akhirat. Wa dzakarallaha katsira. Dan dia banyak mengingati Allah dengan kasiran, dengan sebanyak-banyaknya. Dan mengingati Allah dengan sebanyak-banyaknya. Jadi menjadi satu sifat, kalau benarlah kita ini menjadikan Rasulullah sebagai idola kita, maka salah satu sifat yang kita kena ada ialah dzakarallaha katsira, yang mana banyak mengingati Allah Subhanahu wa taala. Kesucian dan ketinggian jiwanya akan sangat ditentukan, yakni dipengaruhi oleh sejauh mana dia telah melaksanakan sarana-sarana tazkiyah. Yang baik ia menyedarinya ataupun tidak. Jadi alhamdulillah kita selesai membaca sarana yang ke-6, dan yang berikutnya yang ke-7 itu tafakkur. Nanti kita sambung lagi lah, insya-Allah. Mudah-mudahan masa kita diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Apa lagi insya-Allah. Ya.